kenapa? Ai datang dari jauh tau. Di, you tengah marah dengan orang lain tau. Tapi ai yang jadi mangsa. Siapa suruh you datang? Ah, laki kan? Sebelum kahwin, lautan api sanggup ku redah. Lepas kahwin, api pelita pun you langkah. Di, ai bukan macam tu nak mempermainkan you. Ai serius tau, Di. Hafiz, I tak tahulah. I dah give up nak mengharap kat mana-mana lelaki dah. Ya, I tahu you susah nak percaya I. Yalah sebabkan Fidaus tu dengan sebab ayah you. Tapi... Kenapa? Tapi kalau girlfriend sejati, excited nak beli handbag dengan kasut je. Mula tahu kan barang ni pun ada dekat 500. Mula tahu kan? Abang pasti ke nama abang Fidaus Iskandar? Ya, why? Sebab lu rasa kan nama abang sebenarnya Fidaus Bahil. Cuba abang cek balik dalam IC tu. Silap tulis tu. Fidaus Iskandar konon. Melu, dia bukan Bahil melu. It's just common sense, right? Ya, kita dua je yang hidup kat rumah ni. Dia nak kawan uncle. Insya-Allah budak dia baik. Yang nampak baik itu bahaya ke? Melu tak ada mention anything kat uncle. Kalau something's not right, dia mesti report kat uncle dulu. Yes, yes, of course. Tapi itulah uncle. Sebelum kahwin semuanya indah. Tapi lepas kahwin kita nampak true color. Bila dah nampak true color tu yang masalah sebab dia dah taat dengan suami. Nah, tapi saya risau kalau dia punya taat tu tak kena tempat.